Assalamualaikum murid-murid. Okey, mata pelajaran ataupun pembelajaran kita pada hari ini ialah pendidikan sivik, okey, yang bertemakan negara kita, tanggungjawab kita, iaitu tema bertanggungjawab. Okay, tajuk kita ialah Mercu Tanda Negara dan Bangunan Bersejarah Negara. Okey, sempena bulan kemerdekaan ni kita akan belajar beberapa info penting tentang negara kita. Okey, mari kita lihat apakah itu mercu tanda negara dan bangunan-bangunan bersejarah di negara kita. Okey, yang pertama ialah Menara Berkembar Petronas. Ha, menara ni adalah menara berkembang yang tertinggi di dunia dengan ketinggian 451 meter. Okey, menara ni terletak di Kuala Lumpur ataupun dikenali sebagai KLCC. Okay, seterusnya, Menara Kuala Lumpur. Okey, menara komunikasi kelima tertinggi di dunia. Okey, Menara Kuala Lumpur ini juga terletak di Kuala Lumpur. Seterusnya ialah Istana Negara. Okey, Istana Negara dibangunkan dengan tak di atas tanah seluas 241.3 hektar. Okey, Istana Negara yang pertama dibina sendiri oleh Kerajaan Malaysia. Okey, Istana Negara ini juga terletak di Kuala Lumpur. Okey, seterusnya Masjid Negara. Okey, Masjid Negara ini juga terletak di Kuala Lumpur. Baiklah, ini pula ialah bangunan parlimen. Okey, bangunan parlimen ni terletak di Kuala Lumpur. Okey. Seterusnya, bangunan Sultan Abdul Samad. Okey. Ia dibina pada tahun 1894. Ini juga merupakan bangunan bersejarah di negara kita dan terletak di Kuala Lumpur. Okey, seterusnya, kita sampai pula ke Melaka, Kota Famosa. Okey. Dibina oleh Portugis sebaik sahaja berjaya menawan Melaka pada tahun 1511. Okey, ini adalah Kota Famosa. Okey, terletak di Melaka. Seterusnya, bangunan State House. Okey, dibina oleh Belanda pada tahun 1650 sebagai penempatan rasmi Gubernur Belanda. Okey, bangunan State House ni juga terletak di Melaka ataupun dikenali juga di kalangan masyarakat tempatan Bangunan Merah. Okey, seterusnya bangunan Sultan Ibrahim. Okey, siap dibina pada tahun 1939 dan dirasmikan oleh Sultan Sir Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Abu Bakar. Okey, merupakan bangunan tertinggi di Malaya. Okey, Malaya nama sebelum kita jadi nama Malaysia. Okey, semasa zaman sebelum merdeka. Okey, terletak di Johor. Seterusnya, Menara Condong Teluk Intan. Okey, dibina pada tahun 1892. Okey, menara ni pernah berfungsi sebagai tangki simpanan air bagi persediaan musim kemarau. Kalau kita tengok betul-betul, menara ni memang nampak condong. Okey, dan berada di Teluk Intan, Negeri Perak. Okey, seterusnya, Istana Seri Menanti. Okey, istana ini adalah menjadi tempat bersemayam yang di-Pertuan Muhammad Ibni Almarhum Yang Tuan Amtah dari tahun 1908 sehingga 1931. Okey, Istana Seri Menanti ni terletak di Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Okey, seterusnya, Fort Margarita. Okey, merupakan sebuah kubu lama yang dibina pada tahun 1879 oleh Charles Brooke, okey, Raja Putih Sarawak. Okey, Fort Margarita ni terletak di Negeri Sarawak. Okey, seterusnya, Menara Alor Star. Okey, menara perhubungan ke-19 tertinggi di dunia. Okey, ianya juga berfungsi sebagai balai cerap bagi mencerap anak bulan bagi kalender Islam. Okey, Menara Alor Star ni terletak di Alor Star, Kedah. Okey, Kedah tu negeri jelapang padi. Okey, seterusnya, Jambatan Pulau Pinang. Okey, siap dibina pada tahun 1985 dan merupakan jambatan kelima terpanjang di Asia Tenggara. Okey, Jambatan Pulau Pinang ini terletak di negeri Pulau Pinang. Okey, seterusnya, Kelly Castle ataupun Istana Kelly. Okey, Istana Kelly ni terletak di negeri Perak. Okey, dibina pada tahun 1905. Okey, terletak di Perak.
Baiklah murid-murid, tadi awak dah belajar tentang mercu tanda negara dan bangunan-bangunan bersejarah di negara. Baiklah, sekarang cikgu akan membuat satu pertandingan diorama mercu tanda negara ataupun bangunan-bangunan bersejarah. Jadi, tempoh masa yang cikgu bagi ialah mulai 2 Ogos hingga 31 Ogos. Jadi, murid-murid ada masa untuk membuat projek diorama mercu tanda negara ataupun bangunan bersejarah negara. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.